Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang kita berada di Masjid Fatimah binti Husin. Sayyidah Fatimah binti Sayyidina Husin radhiyallahu anha dilahirkan pada tahun 40 Hijriah di Madinah Al-Munawwarah, adalah saudara kepada Sayyidah Sukainah An-Nabawiyah. Ibunya adalah Ummu Ishaq At-Taimiyah binti Talhah bin Abdullah. Dialah yang sangat mirip dengan neneknya Sayyidah Fatimah Az-Zahra. Seorang yang fasih, pujangga, pemurah dan selalu beribadah. Anak-anak yatim yang kehilangan orang tua mereka di dalam pertempuran Al-Karbala atau sebaliknya, semuanya akan berkumpul kepadanya untuk mendapat kasih sayang daripada cicit Rasulullah ini. Para sejarawan mengatakan bahawa anak-anak yatim yang perempuan mengikut serta Sayyidah Fatimah ketika berhijrah ke Mesir, dan oleh kerana itulah beliau digelar Ummul Yatama, iaitu ibu anak-anak yatim. Beliau adalah merupakan cicit kepada Rasulullah SAW. Para sejarawan mengatakan bahawa anak-anak yatim yang perempuan mengikut serta Sayyidah Fatimah ketika berhijrah ke Mesir, dan oleh kerana itulah beliau digelar Ummul Yatama, iaitu ibu anak-anak yatim. Sayyidah Fatimah telah meriwayatkan beberapa hadis dari kakaknya, daripada ayahnya Sayyidina Husin, dan makciknya Sayyidah Zainab binti Ali, dan juga daripada Abdullah bin Abbas, Bilal bin Rabah dan lainnya. Sedangkan yang meriwayatkan darinya sendiri ialah anak-anaknya. Sayyidah Fatimah binti Sayyidina Husin wafat pada 110 Hijriah dan dimakamkan di kaki Bukit Jabal Muqattam di Mesir, iaitu mengikut penyelidikan Syaikhul Islam Al-Akhjuri dan dikuatkan lagi oleh Kutub Syihab Al-Awhadi. Makamnya pernah diperbaiki beberapa orang, dan di antaranya yang terakhir membaikinya adalah Abbas Hilmi II dan Abdurrahman Katahda. InsyaAllah kita akan cuba mendekati masjid ini daripada dekat, dan sebentar lagi kita insyaAllah akan melawat makam beliau. Di sebelah kiri kita ni terdapatnya makam beliau.